Assalamualaikum, saya Zaliha dari Seni Art Channel. Kali ini topik yang agak serius sikit saya ingin kongsikan di sini. Kali ini tentang tajuk resilience, ya. Resilience ataupun ketahanan mental ataupun kekuatan kita berhadapan dengan perubahan ataupun adaptability to change, ya. Sekuat mana kita boleh terima adaptability, keupayaan dengan perubahan. Perubahan maksudnya perubahan persekitaran, perubahan pengalaman, perubahan kerja, perubahan habit, perubahan attitude, perubahan goal. Banyak sebenarnya kalau berbicara tentang perubahan ataupun dengan topik ni, dia benar topik yang sangat luas. Tapi saya cuba sedaya upaya, saya tak ada sediakan teks, ya. Cuma secara santai-santai, yang mana datang tu saya just cakap je. So saya harap ia sedikit sebanyak dapat membantu anda mencari siapa diri kita, ya, ataupun apa sebenarnya cita-cita asal kita masa kita kanak-kanak, kan. Saya pernah kata dalam video-video yang lepas, yang kita sebenarnya dipengaruhi terlalu banyak, lebih daripada 90% keputusan ataupun kehidupan kita ataupun goal kita, tujuan kita hari ini dipengaruhi oleh persekitaran, iaitu ibu bapa kita, kawan kita, saudara mara, society, cikgu dan orang-orang di sekeliling kita, suami kita, anak-anak kita. Kita dipengaruhi oleh mereka dan kita lupa sebenarnya kita punya harapan kita, orang yang kita ingin jadi, orang yang kita impikan, ya. Kita ada masa kita, kalau kita ingat kembali, kita ada cita-cita kita masa kita kanak-kanak. So saya ingin kongsikan sedikit, ya. Sebab kalau kita kenapa pula terlibat dengan resilient ataupun keupayaan kita untuk berhadapan dengan perubahan? Ya, sebab kita takut, ya. Kita memang takut untuk berhadapan dengan perubahan. Sedangkan kehidupan kita, dunia kita, sekeliling kita semua berubah. Cuba anda fikir seketika, ya, semua di sekeliling kita akan berubah, kan. Daripada kita kecil sampai ke besar, dewasa, siang, malam, hujan, panas, petang, daripada tumbuhan besar kecil, anak daripada baby, dewasa, apa yang tak berubah, kan. So kita daripada kanak-kanak, dewasa sampai ke tua dan meninggal dunia. So di dalam proses daripada kita kanak-kanak, kita teenagers, kita adult dan kita dah veteran, adakah kita mengikut ataupun kita berusaha untuk mengejar cita-cita kita yang kita inginkan masa kita kanak-kanak? Sebab kita dah stuck. Kebanyakan kita stuck dengan satu tempat kerja dan kita tidak boleh keluar. Umpamanya dalam ada satu quote yang mengatakan, ya, lebih kurang macam ni. Kita sebenarnya sudah mati di usia 20-an dan dikebumikan di usia 80. Umpama 20 di usia 20 tahun sehingga 80 tahun tu kita sudah mati. Kenapa dia kata begitu? Sebab bila kita masuk usia pekerjaan, kita bekerja, kita start dekat situ. Kita start hanya bekerja untuk wang dan memenuhi keperluan dan memenuhi nafsu kita, keperluan kita, kehendak kita, kita punya want tu, kan. So kita start dekat level yang kerja tu. Kita spend terlebih masa 8 jam, 9 jam, 10 jam, 12 jam, kan. Kita bekerja, kita tak ada, kita kurang masa untuk diri kita.
kita lupa diri kita. Kita maksud saya, kita sebenarnya kita dah lupa dah. Kita punya ambitious, kita punya hope, kita punya cita-cita masa kita kanak-kanak tu kan. Kita dah lupa. Kita sebenarnya baby dilahirkan seperti emas kan, gold kan. Jadi dia tu bersih. Cuma dicorakkan, dipengaruhi oleh masyarakat, dan kita tak jadi diri kita. Yang gold tu kita dah jadi stone. Maknanya lebih kurang macam tu. Jadi maksudnya jadinya maksudnya kita tidak menjadi diri kita yang sebenar. Begitu juga saya. Tapi saya rasa saya orang yang mampu jumpa perkara-perkara ataupun cita-cita tu adalah sangat orang kata segelintir sahaja ya. Orang yang berani menempuhi perubahan tu. Itulah kat situ. So orang yang mampu menemui dia punya secret, dia punya uniqueness, dia punya miracle, dia punya orang kata batu permata ataupun keupayaan dalam diri seseorang tu yang tersembunyi. Kita biarkan dia terkubur begitu sahaja. So seseorang tu kena ingat ya, kita dilahirkan terlalu unik dan kita ada keistimewaan masing-masing. Yang saya selalu cakap, kita sebenarnya ada keistimewaan yang kita abaikan akibat dari pengaruh oleh persekitaran tadi. So dalam buku ni Resilient, saya baca buku ni tahun 2018. Saya beli buku ni dekat NPH, berharga RM79.90. So cuma saya nak kongsi dekat sini ya, sedikit. As you grow older, through your teens and into your adulthood, what were your ambitious, wild ideas and secret hope? Think about the kind of people you imagine being with and the kind of person you imagine becoming. So kita ingat kembali apa yang kita nak jadi. Sebab macam saya dulu, saya minat melukis dan saya minat berkebun. Cuma kita dan saya juga ada cita-cita untuk mempunyai taman yang cantik. And then adalah certain yang saya nak. Jadi di antara kenapa saya berani bertindak untuk berhenti kerja, yang orang kata sukar ya, kita ambil keputusan untuk berhenti kerja dan memberi tumpuan kepada skill ataupun yang kita ingin lakukan, yang kita suka. So saya berhenti kerja dan saya fokus kepada lukisan, dan alhamdulillah saya dapat galeri lukisan. Dan saya dapat peluang berkebun sedikit. Jadi benda tu yang membuat saya gembira. Dan akan ada lagi benda-benda lain yang saya usahakan untuk dapat saya cuba imbas kembali apa yang saya ingin masa saya kanak-kanak, dan saya cuba dapatkan apa yang saya nak. Yelah kan, tak salah daripada saya biarkan diri saya pergi kerja, balik kerja, duit kerja habis, dan rutin itu macam tu sehingga meninggal dunia. So hanya itu sahaja. Tak, saya tak nak terperangkap dalam rat race ataupun laluan tikus yang kita buat perkara yang sama berulang-ulang setiap hari. So kita tidak ada kita kurang pengalaman, kita kurang pendedahan, kita tidak berani keluar, kita stuck dengan comfort zone. Ramai orang tak berani ya. Orang tak berani. Bukan senang nak keluar daripada satu pekerjaan ataupun mengambil berpindah ataupun orang kata nak tukar ya, journey tu, perjalanan tu, nak tukar arah tu. Ramai orang tak berani buat macam tu. Sebenarnya anda kena buat. Sebab bila anda terdedah kepada pengalaman,
dengan bantuan ilmu pengetahuan, dengan membaca. Jadi anda perlahan-perlahan akan jumpa keistimewaan diri anda yang tersembunyi itu. Kalau tanya, saya pernah ada tanya ya rakan-rakan, sebenarnya apa purpose kan? Apa cita-cita, goal, your main goal, apa? Cita-cita yang sebenar, nak apa dalam hidup ni? Saya tak pernah jumpa pun orang yang berani menjawab, saya nak macam ni, saya nak ni, tak ada. Saya tanya, walaupun orang yang dah bersara, saya pernah tanya, tapi tak ada jawapan. Dah bersara kerja, jadi tak nak dah, cukup dah. So saya tanya, apakah aktiviti yang suka, macam dah tak ada. Bila dah bersara, dapat pension, so habis macam tu je. Dah duduk rumah, orang kata tak ada, ya, just gone. Everything macam daripada yang kanak-kanak yang nak jadi keunikan tu macam terkubur begitu sajalah sehingga meninggal dunia. Sebenarnya kita human being, kita tak macam tu tau. Itu kata Hamka, sepandai kalau hidup sekadar mencari makan, monyet di hutan mencari makan. Kalau itulah yang kita kerja, kita pergi kerja, balik kerja, dapat duit, mencari makan dan memenuhi keperluan asas kita, tak cukup. Kita as human being, kita khalifah, kita perlu cari diri kita dan kita perlu bantu orang lain. Itu tanggungjawab kita. Dan benda tu macam education ke, benda perkara-perkara yang kita share, kita akan bawa bekalan untuk akhirat ya. Anda jangan lupa. So, apa yang saya boleh kongsikan daripada pengalaman saya, kenapa saya berani, mungkin juga sebab pendedahan saya daripada kanak-kanak ya, daripada sekolah, saya pindah sekolah darjah 3, saya pindah sekolah Kota Baru, pindah lagi sekolah Tumpat, ya, naik sekolah menengah Keting Tumpat, and then pindah lagi, saya tak tahu, itu ada mungkin kelebihan ya, alhamdulillah ya, parents saya mungkin berhijrah macam tu. Then saya dapat masuk masa tu School of Nursing ya, College Jururawat dekat UH. Habis belajar tahun 1994 dan saya bekerja kat situ 2 tahun. Saya berhenti, saya kerja lagi private hospital selama 5 tahun dan saya keluar lagi, saya berhenti lagi, pergi ke tempat lain berdekatan dan keadaan terdesak, kena bully. Itu kelebihannya ya, bila kita berani. Saya tak, bukan maksud saya untuk menggalakkan anda berhenti kerja, cari kerja, tak. Perkara yang terjadi kepada saya kebetulan, adalah kerana saya terpaksa ya, macam setengah tempat tu sebab saya nak masuk dialisis tapi matron tak bagi. So saya pergi interview hospital lain. So saya dapat peluang tu kan. So saya join lah hospital tu. Dan dekat situ selama 5 tahun saya kat situ, saya tak banyak cakap ya. Saya introvert. Tapi kita dapat mengenali, kita terdedah kepada berbagai-bagai jenis ragam manusia. Politik, backstabbing ya, ampuh. So kita kenal sikap-sikap manusia yang memakai topeng tu. So daripada situ saya rasa kenapa ya ada manusia yang macam tu. So saya kat situ 5 tahun saya kena bully, banyaklah kan. So saya berani, saya berhenti lagi kerja dan saya join hemodialysis center dekat situ 3 tahun. Bos saya sangat baik masa tu, Encik Fauzi. Beliau sangat baik hati, suami isteri. Memang dia very kind to us ya, dengan staff. So saya minta cuti tanpa gaji dan saya pergi Arab Saudi, saya balik, saya kerja tempat lain. Saya save actually tempat Encik Fauzi ni, dialysis center, untuk saya suatu masa nanti saya akan kembali ke sana. Sebab saya memang alhamdulillah tempat tu memang walaupun ada sedikit politik, itu adalah biasa kan. So perkara yang buat saya lagi kuat bila saya bekerja dekat Arab Saudi, saya kerja kat Riyadh 3 tahun. Saya balik sekejap dan saya pergi ke Jeddah selama 4 tahun. So banyak
yang kita sepanjang pengalaman kerja tu, saya banyak terdedah dengan pelbagai, kita belajar pula ya dengan attitude ataupun personality ataupun dengan penyakit-penyakit ya, dengan pessimism, dengan orang kata banyak ya masalah-masalah. Ada setengah kita belajar pula law of human nature kan. So daripada situ kita menjadi lebih matang. So pendedahan-pendedahan macam tu yang menyebabkan saya lebih kuat. So saya berani mengambil langkah yang lebih jauh. Lebih kurang macam itulah. So bila katalah saya sekarang saya tak ada masalah untuk pergi ke mana-mana. Kalau saya nak pergi join, katalah masih lagi ada offer kan untuk jadi jururawat, tapi buat sementara ni saya belum lagi terbuka hati untuk join mana-mana hospital. Tapi saya tak ada masalah untuk bekerja di mana sahaja, sebab dah pengalaman yang lama tu membuatkan kita jadi matang. So bila fikir macam tu, kita jadi berani untuk membuat ataupun memilih. Kita jadi berani untuk kita memilih apa yang sebenarnya kita mahu, apa yang menyebabkan kita, apa yang saya inginkan, apa yang membuat saya bahagia, yang saya passion about, yang saya minat, yang terlalu mendalam kan. So itu sebenarnya kekayaan ni hanya sebagai batu loncatan. Yang jutawan tu hanya sebagai batu loncatan. Untuk mencapai jutawan tu kita perlu ilmu, kita perlu disiplin yang tinggi untuk capaikan goal tu. Cuma yang itu sebenarnya tak ada apa pun. Yang penting adalah kita menjumpai diri kita yang sebenar, dan kita buat apa yang kita suka, dan apa yang kita lakukan ataupun we love what we love to do, ataupun kita suka apa yang kita lakukan itu adalah kita suka lakukan. Okey, ni sikit lagi ya. Yang tentang dalam buku ni yang saya ingin kongsikan. We are naturally influenced by the opinion of other people. Consider how your parents, friends and teacher affected your dreams. Ya, kawan-kawan kita, saudara mara kita, society, rakan sekerja, bukan hanya ni saja, banyak. So itu yang saya kata 95% kita dipengaruhi oleh pengaruh luar, yang kita hilang diri kita dan hanyut dalam ketentuan diorang. Kita buat keputusan berpandukan kepada pendapat orang lain. Kita tak ikut diri kita sendiri sebab kita tak berani. Banyak lagi halangan-halangan yang umpamanya kita tak berani, sebabnya kita tak berani keluar daripada sosial tu. Kita tak berani keluar daripada orang kata kita punya circle. Kita tak berani. So think about your attitudes towards your dream. Then ask yourself, kan? Tanya diri kita, which of these attitude are truly mine? And which have I borrowed from others people? Deep down, what do I want? What matter most to me? So kita kena fikir apa sebenarnya yang kita nak, apa yang sebenarnya keistimewaan kita, apa yang sebenarnya membuat kita bahagia. Kita tak perlu sebenarnya spend duit banyak-banyak yang buat kita bahagia. Bila kita jumpa benda tu, itu yang membuat kita bahagia. Kenapa saya buat tentang financial, ya, tahap keuangan, itu hanya topik-topik yang kata topik sekolah rendah. So saya akan bincang lagi banyak sebenarnya topik-topik yang di sekolah, orang kata menengah lah ya, tentang mind, tentang subconscious, tentang happiness, tentang kindness, ya, tanggungjawab kita dengan masyarakat yang kita perlu memberi, dan pemberian itu akan kembali kepada kita. So saya rasa itu saja. Sekian, wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.